Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi kepada semua calon-calon SPM yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. Baik, nama saya Akmal Nazri yang akan menemani anda selama satu jam ini. Dan seperti biasa, hari ini subjek yang kita akan belajar iaitu Bahasa Melayu Kertas satu. ah ha, dan saya pasti ini merupakan subjek wajib kena lulus. Kalau tak, tak dapat. Lah sijil lah, ya kawan-kawan semua yang kat rumah tu. Baik dan saya pastikan kita belum menang lagi. Sila patuhi segala SOP yang telah berikan. Dan dengan kata hari ramai kita nak keluar ke sana ke sini boleh. Tak ada masalah. Tapi pastikan sentiasa pakai pelitup muka. Dan inilah gunakan smartphone anda untuk ni guna apa QR code. Scan. Ha, kan? Alright. Okay. Dan saya pasti anda semua dah tak sabar-sabar dah. Siapakah guru yang akan mengajar kita semua bagi subjek bahasa Melayu kertas satu? Cluenya adalah Isa Jali. Hmm, siapa? Macam kenal je nak tahu siapa dia. Ini. Hiduplah untuk berbakti kawan-kawan. Itu motor cikgu ni. Dah saya pasti anda semua pun dah nampak beliau ada dekat sini. Ini dia. Tak lain tak bukan, Cikgu Haslinda Nur. Hmm. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Akmal sihat? Alhamdulillah. Nampak dia dah tanya kawan <laughs> macam kita dah nak start belajar. Dah. Okay. Cikgu, Cikgu semua sihat? Eh? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu, hmm. saya pastikan ini merupakan subjek wajib Betul? bagi calon-calon SPM 2020 hmm. 20 dan mereka seharusnya kena lulus. Lah. Betul. Dan kalau tak lulus, mereka pun tak dapat... CJ. CJ ya ha. tapi kan cikgu a uh, cikgu rasalah bahasa Melayu ini ramai orang kata alah kacang je cikgu tak payah buat ulang kaji pun boleh skor betul ke cikgu ha tidak benar yang sebenarnya. Yeah. Apa pun kena tahu teknik, kena ada banyak latih tubi mm -hmm. baru dapat keputusan cemerlang. Ah, hmm. itu dia orang kata kena banyak buat latihan lah kawan-kawan semua kan dan itu kata cikgu Linda lah yang mempunyai pengalaman sebanyak apa cikgu? 40 tahun. Eh janganlah begitu. 20 tahun baru Baru 20 tahun. Eh, lama cikgu. Hmm. Tapi saya pastikan cikgu Linda dan juga penonton-penonton di rumah nak tahu apa pula pandangan bagi calon-calon 2020 ini mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Saya suka sahaja bahasa Melayu sebab agak senang berbanding dengan subjek lain. Contoh soalan pun dah boleh faham dan mudah. Lagi-lagi kami selalu membuat ulang gaji. Uh, bagi saya, subjek kertas dua best sebab uh, tentang novel. Okay, bagi pendapat saya, Bahasa Melayu merupakan satu subjek yang macam semua pelajar sepatutnya mendapat A e dan lebih baik lagi A+. E Kerana uh, Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan kita. Pada pendapat saya, bahasa Melayu ialah satu subjek yang sewajarnya semua pelajar SPM mendapat nilai grade A+. Hal ini demikian kerana bahasa Melayu merupakan bahasa ibu kita. Kita telah diterapkan dengan bahasa Melayu ini semenjak kita di awal usia lagi. All the best kepada semua pelajar SPM 2020. Bye! Nampaknya cikgu kalau rata-rata kita tengok tadi kan pendapat calon-calon yeah. SPM di luar mm -hmm. sana. Mereka cakap senang lepas tu ini adalah subjek untuk kita dapat A+. Mereka yeah. ah, tak nak A, mereka nak A+. A oh. yeah. Bagus, saya Bagus. suka cita-cita sebegitu. Yes cikgu mm -hmm. dan saya pasti calon-calon SPM di rumah yang sedang menyaksikan kita ni, mereka pun dah tak sabar macam mana nak menjawab orang kata teknik yeah. untuk dapat skor A+, mendapat keputusan yang cemerlang insyaAllah. Cikgu yeah. dah bersedia ke cikgu? Sangat bersedia. <laughs> boleh nampak cikgu, boleh nampak cikgu. Cikgu tak nak nyanyi satu lagu ke cikgu? Sekejap lagi lah. Sekejap, Sekejap. lagi lah. Alright. Kita nak berhenti rehat dulu selepas ini. Kita punya kelas akan bermula. Anda semua jangan kemana semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hypochlorite atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala paip, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi, dan sofa. Alat-alat yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, Sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tikap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020. Ha, kepada anda yang baru saya menonton kami, selamat pagi. Hari ini kita akan belajar subjek Bahasa Melayu Kertas 1 bersama dengan Cikgu Linda Nor. Baik, seperti biasa, sila patut segala SOP yang telah diberikan. Pakai pelitup muka dan juga uh, basuh tangan selalu dan macam-macamlah. Ha. seperti apa, saya pasti semua pun dah tahu kan mengenai SOP ini. Okey, Cikgu, uh, Cikgu dah tahu tak sebenarnya kan, Road to Success SPM ni diorang selain menantikan hostnya siapa dan juga cikgu nya siapa. Orang juga menantikan hmm siapa pula calon-calon SPM yang akan bersama dengan kita di skrin besar ini cikgu. Ah ha, tanpa membuang masa lagi, jom saya ingin perkenalkan anak-anak murid cikgu Linda No. Kan ada tiga sekolah ni. Mana dia? Assalamualaikum cikgu. Ha. Cikgu, siapa hai. mereka ni cikgu? Cuba cikgu perkenalkan Okey. satu demi satu. Semua ni sekolah SMK Seri Mulia, sekolah saya. Okey. Okey, yang pertama Shaktival. Ah, Saktival. Hai, Saktival. Morning Saktival. Ya. Yang kedua Iron Ikal. IK. Harif okay. Haikat ialah kapten sekolah Ayuh. saya. Kapten sekolah? Uh, ha? ya. Bola ke apa, cikgu? Uh, tak, kapten sekolah. Oh, kapten sekolah. Ah, ah. Okay. Kemudian ni? Farha, ah, anak murid saya. Kesayangan saya comel je ni. Farha. Dan seterusnya, ha. Rafiq. Ah, Rafiq. Rafiq. Hai, Rafiq pula. Ah, seterusnya, Kairina. Selamat pagi, Kairina. Senyum sikit, Kairina. Hai. Okey. Okay. Dan yang terakhir ialah... Fira. Ha, Fira. Fira. Ha, baik. Apa khabar semua? Selamat pagi. Semua dah breakfast ke? Dah. dah. Oh. Alhamdulillah. Okey, saya pasti diorang dah tak sabar cikgu. Dah calon-calon SPM kat rumah pun tak sabar. Cikgu, are you ready? Ya. Cikgu saya boleh saya. tak saya duduk cikgu? Boleh. Okey, terima kasih cikgu. Ha, <laughs> okey, okay, tak apa masa lagi. Jom kita start kelas kita. Subjek Bahasa Melayu, kertas satu. On you cikgu. Okey. Sebelum kita memulakan cerita kita hari ini, izinkan saya Nyanyi sikitlah. Tak nak, cikgu. Tak ada, saya nak juga nyanyi. Okey, okay, cikgu. Silakan. Marilah, mari kita belajar. Jangan lupa kewajipan pada negara. Yeah. Tambah lagi sikit. satu. Satu lagi. Marilah, mari belajar dengan cikgu Linda. Semoga semua dapat manfaatnya yeah. Bila dah keluar album yeah. tu Cikgu? Tak, tak lama lagi lah okay. Okay, uh, Jadi okay, kita Cikgu. nyanyi dahulu, kita gembira baru kita belajar yes. Baik, anak-anak murid Cikgu Linda di, di dalam talian uh, Ambil perhatian dan juga anak-anak murid di luar sana Ambil perhatian ya okay, Baik, kita mulakan hari ini Cikgu Linda akan berkongsi tentang Kertas satu mm -hmm. Bagaimana nak mendapatkan kertas satu ini uh, Cemelang yep. pertama Kedua, kalau kamu masih lemah lagi dalam penguasaan karangan, uh -huh. ada juga tips Cikgu Linda akan kongsi. Uh -huh. Bermaksud perkongsian Cikgu Linda ini untuk semua lapisan pelajar. Baik. Uh, maksudnya baru bertatih nak dapatkan karangan, nak menulis karangan sehinggalah nak mendapatkan karangan yang cemerlang. Uh -huh. Baik, kita pergi kepada yang ini. Ini pastinya kalau diikutkan semua pelajar tahu, karangan bahagian A 30 markah, karangan bahagian B 100 markah. Bermaksud dengan menulis saja Akmal Dapat 130. Betul. Okay. Baik. Seterusnya, apa tips? Ini dah kira-kira saat ni. Tak salah mm -hmm. saya lebih kurang sembilan hari lagi. Ui. Jadi, kita menghitung hari. Okey, anak-anak murid di luar sana pun, anak-anak murid saya semua berdebar-debar. Apatah lagi gurunya. Mm -hmm. Dan, apakah tips saat akhir? iaitu kuasai teknik mengarang yang telah diajar oleh guru anda. Oh ha. sorry, Oi, okay, tak kenapa pula. cikgu? Ah, dia terus ter... <laughs> kejaya. Saya setting dia punya ni. Boleh untuk nak tulis, nak juga tulis ni. Boleh Oleh guru ha. anda. Ha. Okey, jadi satu Malaysia tengok di sini oleh guru anda. Mm -hmm. Jangan ditukar apa pun teknik, pegang apa cikgu kamu ajar dan cikgu Linda datang dengan idea-idea lain untuk mendapatkan karangan yang cemerlang. Yes. Ah, ha, so Jadi apa dia teknik mengarang? Ini salah satu teknik ataupun rangka mengarang yang kena dikuasai oleh pelajar, iaitu mm -hmm. ada cikgu sebut ayat topik, okey, di sini ayat topik, ayat hurai, ayat contoh, ayat kesan ha, dan pastinya saya yakin cikgu-cikgu mesti ada aja kena masukkan ungkapan Menarik. Menarik. dan akhir sekali mesti ada ayat rumusan. Ya. Namun ada cikgu yang menyebutkan bukan ayat topik, uh -huh. isi utama. Maksudnya ayat topik sama dengan isi utama. Uh -huh. Ayat hurai tanya diri kamu mengapa ya. dan seterusnya bila nak masuk ayat contoh hm, bagaimana agaknya dan akhir sekali dan yang kedua akhir kesan, kesan kepada contoh ya. dan ayat penegasan, ayat Ungkapan menarik ini letakkan hmm. di mana-mana ayat taklah kisah di mana-mana hmm. dan akhir sekali ayat penegasan. Yep. Ini asas akmal dalam mengarang. Asas hmm. saja tetapi bagaimana kamu nak mengolah ikut apa teknik cikgu kamu ajar dan andai kata anak-anak murid di luar sana kan dia tak ada idea. Hmm. Ha, macam mana tak ada idea? Cikgu Linda akan cuba membantu. Okay baik kita pergi kepada ni. Ini paling penting. Tipsan akhir juga yep. kuasai kata kunci Okay, jadi apa bila kuasa kata kunci arahan soalan mm -hmm. saya nak tanya kepada anak-anak murid saya yang uh, dirindui di sana itu <laughs> ha kan yang mana satu cikgu uh, semua semua ha, nanti kecil hatilah kata rindu dekat kapten je <laughs> ha, kan ha okey baik apakah contoh kata kunci dalam arahan soalan Siapa nak jawab? Saya rasa Saktibel. Saktibel tadi dah angkat tangan. Saya nampak. Ha, Cepat Saktibel. Apakah contoh kata kunci arahan soalan ha, ha. yang kamu ingatlah? Contoh kata kunci arahan soalan? Eh? Mm -mm, ya, betul. Uh, apakah langkah? Langkah, betul. Lagi apa lagi selain pada langkah? Uh, cara. Cara, betul. Ha, jadi, hmm. mari saya bagi dia punya nota dia supaya pelajar lebih faham. Terima kasih Shaktivel. Terima kasih Shaktivel. Jadi ini antara contoh macam ya. Shaktivel kata tadi. Okey, kita pergi saya nak tulis juga. Shaktivel kata langkah mana pula oh. pergi sini. Hai. Eh? Cekung pen ni tadi tak nampak. Ah. Cekung tak, tak keluar. pula kejak ah. ya. Ha. Ah kan kat sini ah, ah. ha dan kita pergi ke ke kepada sikit. ke belakang dan kita ah, ah baru itu keluar. Ha, nah itu shaktivel yang kata tadi. Ah, ah. Langkah. Betul shaktivel kata cara, cara. Betul. Jadi antara kata kunci arahan soalan faktor, kepentingan, kesan, sumbangan. Uh -huh. Okey baik seterusnya peranan, ciri, kekangan, keburukan. Uh -huh. Kenapa Cik Gulinda bagi kata sama makna? Sebab apabila contohlah arahan soalan dia tanya peranan sekolah untuk memupuk amalan mencintai alam sekitar. Yep. Jadi, kalau pelajar nak bagi faham lagi, oh peranan bermaksud apa? Tu? Tugas. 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 Apa lagi Akmal? Tanggungjawab ha, dan yeah. fungsi. fungsi. Ha, jadi masuk bercakap dengan diri sendiri. Oh, soalan ini dia nak tugas yang sebenarnya. Yeah. Oh, soalan ini nak tanggungjawab rupanya. Mm -hmm. Jadi salah satu cara nak mendapatkan karangan cemerlang, andai kata dia tanya peranan, uh -huh. janganlah jawab peranan semua. Oh, uh, okay. nanti cikgu tanda bosan. Mula peranan, lepas tu tugas, uh -huh. lepas tu tanggungjawab, lepas tu fungsi, lepas tu peranan balik. Uh -huh. Itu antara ciri-ciri karangan cemerlang. Ya. Yeah. Uh, tapi cikgu, cikgu, cikgu Linda, saya ni baru nak menguasai teknik meng mengarang, cikgu Linda. Perlu ketukar tukarkan ni? Tak apa. Kalau baru menguasai, tulis peranan semua pun tak apa. Janji okay. boleh mengarang. Janji tulis akmal kalau baik. tak tulis macam ni nak dapat markah kan abang kan betul cikgu ha. kita nak A+ ya betullah okey baik insyaallah okey baik kita pergi kepada karangan bahagian E yang cikgu Linda kata tadilah Isa 30 Isa Jali Isa Jali Isa Jali lambat lagi oh, sebab kedua sabar okey okey Isa Jali ya okey bahagian E ni 30 markah 45 minit hmm, satu hmm. perenggan pendahuluan tiga perenggan isi dan perenggan penutup ataupun kesimpulan dan semuanya lima perenggan. Ini tak ada masalah kena ikutkan. Semua ya. pelajar dah tahu. Ini sentuh sedikit saja. Uh -huh. Ini contoh soalan. Ha, contoh soalan. Jadi kat situ, ha, Rafiq. Rafiq, sila tolonglah baca cikgu Linda aje nak bercakap kan. Rafiq baca Rafiq. Silakan Rafiq. Ya saya. Ha, arahan soalan sila baca. Baiklah. Maklumat di bawah merupakan sebahagian daripada cara-cara mencegah penyakit berjangkit. Huraikan pendapat anda tentang cara-cara mencegah penyakit berjangkit. Panjang huraian hendaklah antara 200 hingga 250 patah perkataan. Okey. Jadi, boleh tak lebih agaknya? Uh, Rafiq, boleh tak lebih pada 250 patah perkataan? Untuk so, kata bahagian A, uh, boleh. Saya rasa boleh. Ah, boleh rasa boleh ha boleh boleh sebenarnya akmal okay. terlebihlah sikit pun tak apa tak ada masalah ah. ha okay, maksudnya nak sampai hmm. 300 pun okey kita akan baca nak bagi boleh boleh bagi markah kepada pelajar juga hmm. jadi apakah kata kunci aran soalan bila kita baca ni bermaksud kata kuncinya ialah cara, cara cara ha jadi kena kenal pasti dan isu hmm. sekarang ialah penyakit berjangkit yep. ha penyakit berjangkit jadi kita tengok bagaimana ya okey hmm. sekarang ini kalau soalan, dia akan bagi soalan sebegini. Dia akan bagi stimulus ataupun gambar. Yep. Dia akan bagi gambar. Iaitu, gambar ini selalunya ada tiga. Jadi, iaitu cara-cara mencegah penyakit berjangkit ini. Yang pertama, membasuh tangan dengan cara yang betul, betul. Memakai pelitup muka. Menutup hidung dan mulut apabila batuk dan bersin. Seperti Akmal sebut tadi. Kan? Yep. Ha, kalau kita pergi ke mana-mana, haruslah begini. Mm -hmm. ha, jadi, inilah dia gambar diberi. Jangan risau. Jadi untuk pelajar cemerlang, berdasarkan gambar pun boleh dapat karangan cemerlang. Okey. Oh. Okay. Uh, uh, mana pelajar yang macam baru nak dapatkan mm -hmm. tapi tak dapat lagi, boleh juga dengan cara menganalisis gambar. Okey, okay. baik. Kita pergi kepada langkah pertama. Okey, rangka isi karangan. Jangan main terus tulis saja. Jangan main terus tulis. Okey, apa bagaimana dengan cara menganalisis gambar yang diberikan? bagaimana menganalisis gambar di sinilah cikgu Linda ingin memperkenalkan teknik stem iaitu stem apa dia siapa s t e m okey siapa siapa yang terlibat dalam isi karangan itu kat tempat mana Ha, di mana di mana okey kemudian masa pada waktu bila ha Aha. begitu maksudnya pelajar ni mungkin dia tak ada idea apa idea dia okey eh, siapa yang terlibat dekat mm -hmm. eh, mana benda ni berlaku ya bermaksud sewaktu peperiksaan tu boleh bercakap seorang-seorang tapi jangan cakap kuat-kuat cakap dalam hati ya okey masa pada waktu bila agaknya ha okey anak murid saya senyum je tu dia gelakkan saya, uh. ke, tu tu okey <laughs> Fira Bagus, gelakkan eh. siapa tu Fira <laughs> <laughs> tapi saya suka mereka memakai baju merah sama dengan cikgu dia oh, baju biru ha cuma Rafiq je Rafiq salah dapat dress code uh, tak apa uh, uh, baju warna jalur gemilang ah uh, ha. mungkin dia rumah biru kot rumah yeah. sukan betul <laughs> dan inilah dia maksudnya satu gambar mm -hmm. analisis Siapa okay. yang terlibat kat tempat mana? Okey, saya nak tanya pada anak murid saya kan. Aa. Siapa nak jawab? Agak-agaknya siapa terlibat uh, untuk basuh tangan dengan cara yang betul? Siapa nak jawab? Tadi saya nampak Karina, cikgu. Ha, yeah. tengok Saya okay, Siti tiba <laughs> dah angkat tangan Sada. Ha. Kita bagi kawan kat Jadi Karina pulaklah. Ha, ya. Siapa? Saya cuba boleh. Ah boleh, boleh. Ah boleh. Ah, boleh. Okey, saya rasa individu ataupun seseorang. Ha. Selain hmm. pada individu seseorang, siapa lagi? kamu sebagai apa Di, diri sendiri boleh ke jaga diri ya? sendirilah ah ha, diri hmm. sendiri individu seseorang ha. kamu sebagai mu murid Murid. Murid. Remaja, adakah kamu remaja ke Cikgu Linda yang remaja? Cikgu Linda lah. Ha, betul lah Cikgu Linda yang remaja. Ha, mereka pun remaja tapi saya remaja purba lah. Eh, jangan cakap macam tu Cikgu. <laughs> Okey, terima kasih Karina. Maksud ha, ha. Karina lah. Kairina. Okey. Siapa seseorang atau individu? Siapa mm -hmm. seseorang tu kita semualah. Setiap yeah. individu. Kat tempat mana? Kita kena basuh tangan dengan cara yang betul. Angkat tangan sekarang. Siapa nak jawab? Ha ah, bagus. Ah, Nor okay. Adelina. Adelina juga kan? Adelinas. Kat tempat mana? Um, tempat pasangan contohnya di kantin ke, restoran? Ah, betul lah tu. Kat mana? Kat kantin. Kenapa agaknya Adelina jawab di kantin? Sebab itu yang berlaku dalam kehidupan mereka sebagai seorang pelajar. Pelajar. Jadi, oh. apa saja logik yang difikirkan oleh pelajar hmm. masukkan dalam karangan itu dikira karangan cemerlang Akmal. Oh, ha, jadi okay. untuk pelajar berumur 17 tahun ada ha, kira 18 tahun dah ni kan. Mm -hmm. Okay, Jadi itu yang mereka tahu kat restoran, dekat kantin mm -hmm. masukkan dalam karangan InsyaAllah pelajar ada idea. Maksudnya okay. pelajar yang baru nak belajar buat karangan pun boleh juga. Ah ha, memasukkan isi ini. Bagus uh, Farhah Adlina Farhah. Farhah Adlina Nur Adlina Farhah. Terbalik-terbalik. Terbalik-terbalik ha, kan. Terima kasih okay. Farhah masa mm -mm. pada waktu bila agaknya yang nak kena basuh tangan angkat tangan saya suka angkat tangan je ni oh angkat, angkat tangan, tangan ha. angkat tangan siapa masa pada waktu bila sesuai nak basuh tangan hmm kau tak ada, kalau tak ada saya akan agak lagi. Ah, Cikgo. boleh, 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 boleh. <laughs> Lepas makan. Betul. Sebelum makan. Betul. Uh, sebelum dan selepas keluar tandas. Ya, yeah, uh, pandai. Uh, oh, ini pun boleh dapat eh, tambah kalau ambil lagi sekali ni. Sebab Sampai saya kalau waktu zaman sekolah saya selalu pergi tandas cikgu. Ah, okay. selalu pergi <laughs> tandas berjemaah ramai-ramai kan. <laughs> Okey, jadi siapa tempat masa itu dijana dan masukkan dalam karangan. Tak kisah apa saja pun teknik mengarang yang cikgu kamu ajar, mm -hmm. anda kata tak ada tak, ada, tak dapat idea. Mm -hmm. Fikirkan sebegitu. Okay. Maksudnya kalau kamu baru nak bertatih menulis karangan pun masukkan siapa tempat insya-Allah akan lulus Akmal. Amin. Ha, ah, amen eh. Okey, okay, seterusnya inilah dia contoh uh. karangan. Ah ha, tak perlulah kita baca kan tapi konsepnya Cikgu Linda tunjukkan iaitu kan Cikgu Linda kata tadi ada ayat topik okey kita tengok dia ya? ada ayat topik ataupun isi utama ayat hura yang tadilah Cikgu uh -huh. Linda beritahu kan ada binaan dia ni ayat kesan dan ayat pe penegasan, penegasan. Ha, jadi kan tadi anak-anak murid saya Cikgu Linda beritahu siapa yang berwarna merah siapa yang berwarna biru ha yang berwarna biru ni masa masa ha tempat yang berwarna berwarna apa a ha, bukan pink eh, merah, merah jambu, jambu merah ha, merah jambu lupa ini kan bahasa melayu ini ha, bahasa inggris sorry man. cikgu ha okay. sorry pula maaf ha, cikgu ee, ini nak kena <laughs> ni ha, okey okay. bermaksud di situ uh -huh. masukkan di mana-mana terpulang okay. ha janji kena ada perkara ini supaya nak mendapatkan karangan yang cemerlang. Okey, hmm. nak lagi cantik. Takkanlah tak pernah tahu apa ni Kementerian Kesihatan. Ya. Ah, tujuh langkah selama 20, 20 saat. saat. Ah, tapi cikgu-cikgu saya pernah dengarlah cikgu 20 saat ni macam mana nak kira? Takkan nak kira. Satu, dua, hmm. tiga. Nak tahu 20 saat nyanyi lagu apa? Uh, tak. Akmal dah tahu. Okey saya tahu. <laughs> uh, nyanyi happy birthday to you. Happy birthday. Serius Ya, Betul. Oh, betul. Kita sambil sambil kita basuh tangan tu happy birthday to you. Dua kali betul tak? Betul. Yeah. Betul. Katanya Fira nak nyanyi lagu happy birthday betul ke Fira? <laughs> Fira? <laughs> pucat muka dia <dek> suruh nyanyi. <laughs> Okey, itu caranya. Akmal maksudnya yeah. kalau nak masukkan dalam sahalah. Okey. Acarup takkan lagi kena satu, dua, tiga, bosan. Boleh masukkan. Sebab itu logik dan rasional. Maka oh. salah satu ciri karangan cemerlang ialah pelajar kena berfikir logik dan rasional. Itu saja mm -hmm. Akmal. Tak susah pun. Betul. Sangat senang yang sebenarnya. Kalau pelajar menguasai teknik. Teknik. Lambatlah jawab bagus anak murid di depan saya ini. Okey, <laughs> tak apa, tak apa. Okey, kita pergi kepada yang ini. Ha, ni gambar yang kedua tadi. Pakai pelitup muka. Siapa yang terlibat pastinya seseorang individu lah ya kan? Ya. Ha kan. Kalau nak kata pakai pelitup muka, uh, pekerja pembersihan, pekerja pembersihan tu seseorang juga. Hmm. Pakai pelitup muka siapa? Cikgu, seseorang juga. Jadi ya. boleh cerita pasal seseorang. Kat tempat mana agaknya nak pakai pelitup muka? Siapa nak cuba jawab? Kita bagi kapten pula. Ha. Ha. Ah kapten. Ha okey. Kat tempat mana? Arif, Dekat nak jawab. tempat terdedah dengan orang ramai? Ya contoh kena spesifik. Ha. Dia, ha. dekat pusat beli-belah ha. dan juga pusat ibadat. Okey. Okey. Ha. Bagus, pusat ibadat. Tetapi kalau nak lagi cantik, hmm. nak lagi ngam, ha karangan kamu hmm. spesifikkan. Apa contoh rumah ibadat? Akmal? Masjid. masjid lagi? Takkan masjid, kita nak karangan kita matang. Beum. Apa lagi? Oh. Akmal, selain pada masjid, apa lagi rumah ibadat? Arif cikgu Arif, nama bukan Akmal. Eh, ah. Arif. Arif. Tak apa cikgu, faham cikgu, faham. Saya dekat sini. Ya, ya, ya. Arif, selain pada masjid, apa Arif? Masjid, surau. Ah. ah. Toko. Kuih lah ada jawab ah. toko, gereja. Tukung. gereja. Ah. ah, Jadi apabila kamu menjawab tempat itu, Sebegitu spesifik bermaksud karangan kamu cemelam. Hmm. Itu je sebenarnya untuk pelajar yang baru bertatik, pelajar-pelajar yang, ya yeah, saya faham kadang-kadang pelajar yang bukan Melayu kan, uh -huh. uh, Cina, India, kadang dan dia tak tahu, cikgu macam mana mau tulis. Hmm. Tak apa, tulis. Fikir logik. Okay. Ah, logiknya, okey, saya tahu tokong saja cikgu. Letak tak ada masalah. Janji menulis. Kalau tak menulis, macam mana cikgu nak bagi? Marka. Markah. Okey, baik. Agak-agak pada waktu bila nak kena pakai ini? Nih? Ah, ha, pada waktu bila? Siapa nak cuba-cuba jawab ni? Hmm. Fira nak cuba Fira? Hmm? Pada waktu bila? Oh, lambat waktu. tak apa. Ha, ah, waktu mana? Siapa? Waktu beli makanan. Ba waktu beli makanan ha betul betul juga ha beli ha -ha. makanan kan ha nanti mesti cakap, cakap, Elio semua masuk semua <laughs> habis semua orang dapat penyakit. Fira jawab logik betul dan rasional dan itulah ciri karangan cemelang. oh ha, masukkan okay. saja dia masalahnya akmal anak-anak murid kita di luar sana mereka tidak yakin bahawa itulah isi karangan faham ha dia sebenarnya benda tu mereka tahu yang sebenarnya jadi cikgu Lina nak cuba tarik okey jawab berdasarkan logik dan rasional. Hmm. Baik pelajar yang baru nak belajar karangan ataupun pelajar sederhana dan cemerlang, insya-Allah boleh dapat markah. Boleh Fira ya? Okey, terima kasih Fira. Fira dan? dah beli makan ke belum tu? Sama. Ya. <laughs> oh, <laughs> dah beli makanan <laughs> belum tu kan? Tak kira. Siap tanya beli makanan tu. <laughs> Okey. Okay. Seterusnya pergi kepada inilah dia punya ayat topik, ayat hurai, ayat contoh. Mm -hmm. Okey, seseorang itu ah, nak beli pelitup muka kat mana? Ah, kat farmasi, uh. kat hospital, pusat kesihatan. Ah, kalau tak dapat pergi kat tempat-tempat ni, beli mm. secara dalam talian. talian. Okey, cikgu nak spesifik dalam talian, boleh bagilah contoh-contoh ya. dalam talian. Ha. Ha, penjualan Cik dalam talian. Ya, tahu. Ay. Saya tahu. Okay. Nanti, <laughs> cikgu. Nanti dia datang sini, cikgu. Oh, ah, dia datang sudah. Eh? okay. Kemudian tempat terdedah seperti Arif kata tadi, dengan pelbagai penyakit, di pusat beli belah, rumah ibadat. Nak tambah lagi? Tadi cikgu Linda katakan rumah ibadat ni. Ha, ah, tambah lagi. Ah, Masjid Surah Kuil Tokong. Ah, dah cantik sekarang kan. Jadi bila kita cikgu baca, oh, baguslah pelajar ini. Siapalah cikgu yang ajar dia? Siapa cikgu? Entah, saya pun tak pasti. Okey. Dan ingat, di situ inilah dia punya asas dia lah. Terpulang kepada anda semua nak mengarang. Baik, aneh. Ah, siapa yang perlu menutup hidung dan mulut apabila batuk dan bersin? Seseorang individu. Okey, baik. Kak tempat mana? Cikgu Linda terus saya pergi kepada sini kak tempat mana jika nak bersin dan batuk kat tempat orang ramai, majlis kenduri, kak perhentian bas. Ha, jadi kalau nak tambah cikgu, saya selalu duduk-duduk dekat pusat sumber. jadi kalau duduk belajar sebesar-besar, kalau terbersin, tutup muka, tutup muka pula tutup mulut. Pukul cikgu, cikgu, tadi tak nampak cikgu. Jadi kat situ logik. Ha, ini cadangan saja majlis kenduri cikgu. Cikgu mana boleh buat majlis kenduri cikgu? Tak apa. Naklah cikgu saya mana pernah menunggu bas cikgu. Saya driver datang ambil. Edoklah. Eh, wow. Taklah selagi logik dan rasional ya. jalan. Pergi pusat pusat beli belah pun boleh juga cikgu boleh, kan. Ha, ha. okey baik. Jadi apa logik dan rasional? InsyaAllah, kamu akan dapat karangan isinya itu. Baik. Ya. Ah, ah tu dia. Ini ialah slot teka-teki, teka-tekuk, ular mati. Kena, kena ketuk. Bukan ular mati dalam mangkuk. Ha, ah, terperanjat nanti. Ah, Rafiq dah macam mana dah? Kenapa Rafiq? Ha, ah, okay. ha, ah, apakah peribahasa berkaitan dengan gambar ini? Ya. Yeah. I know teacher, I know teacher. I know. Saya tahu cikgu. Ah, Tapi okay. kita kita nilah tanya pelajar-pelajar ah, ini. Agak agak apa perbahasan berkaitan dengan ini? Siapa nak jawab? Uh, Pira, ah, silakan. Pira, silakan. Oi, oh, uh -huh. ah, Farah pun. Mana satu tu? Ah. ah. kita Farah lah, Farah, eh? ah. okay, Farah. Farah eh? Okey, Farah. Farah. Bapak Bapak dia orang katak di bawah tempurung. Ah ha, ni dia katak oh katak. Ha. Mengapa? Ah. Tak tahu lah tak ingat dah. Oh, tak ingat. Okay. Jadi inilah teknik the same, iaitu asal usul peribahasa yang pelajar kena tahu. Okay, katak sejenis binatang yang hidup di dalam air dan di darat. Tempurung bahagian kulit kelapa yang keras melindungi kulit kelapa yang mm. ini. Jadi, katak suka duduk bawah tu. Bila katak suka duduk bawah tu dia tidak mengambil tahu persekitarannya. Yeah. Itu dia. Dan tidak mengatur isu semasa yang berlaku di luar. Jadi, yeah. kat situ kita sebagai pelajar, maupun guru, ataupun akmal kerjaya mm. sebagai artis, kena tahu isu-isu semasa. Masa. Jangan seperti katak di bawah tempurung. Tempuru. Walaupun katak oh. di atas tempurung. Yeah. Gambarnya. Okey, baik. Kemudian, kita pergi kepada... Ini masalah pelajar. Adakah kamu mengalami masalah karangan pendek, sukar untuk memanjangkan karangan? Ha, Cik okay, jadi Cikgu ya. ada jalan penyelesaian. Ya, siapa yang cakap ya tu? Masih, masih lagi. Ha, tak, ya. tak apa. Jangan risau. Di saat-saat akhir ni, tak apa. Selagi tak sampai di saat 22 air bulan, Aha. pukul 8 pagi, Aha. selagi itulah kita harus berusaha. Ah, ha, okay. Patah sayap bertongkat paruh. Ha, sebegitu sekali lah. Ha akmal mesti tak tahu je. tahu tak, je. Saya tahu patah sayap je. patah sayap? Patah sayap, berotong kak paruh. Maksudnya apa pun kita harus teruskan usaha. Betul. Ha okey baik. Jadi bagaimana? Gunakanlah penanda, penanda wacana. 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 okey wacana. Yeah. Ha wacana. Okey apa dia? Apakah contoh penanda wacana? Ini hmm. uh, saya tak perlu saya nak sebutkan dia ialah perkataan ataupun per, uh, rangkaian kata perkataan. untuk nak mengaitkan antara satu ayat dengan ayat lain. Ha, dan dia akan menyambungkan ayat dengan ayat perenggan dengan peregan hmm. iaitu men, uh, perenggan itu akan ada kesinambungan gramatis dan bermakna. Hmm. Okey baik. Apakah contoh penanda wacana yang mudah untuk pelajar ingat ini dia. Ha. Okey, okay. ini isi pertama yang berwarna biru isi pertama berwarna Berwarna apa, Akmal? Warna merah jambu. Merah jambu. Pandai. Yeah. Berwarna coklat. Uh -huh. Berwarna hijau, hijau keempat. Yang kelima, berwarna merah. Merah. Bermaksud perenggan isi itu tadi, ingat tak Cikgu si Linda kata ada ayat topik, ada ayat hurai, hurai. ada ayat contoh, hmm. ayat kesan dan ayat penegasan. Ungkapan menarik boleh letak di mana-mana. Hmm. Jadi, apabila kamu nak membuat ayat topik, ayat hurai, mulakan dengan penanda wacana. Ha begitu ha. cara dia. Pada pandangan saya barulah seronok baca tu nampak cantik, uh, pandai. Ha. ha begitu. Hal ini dikatakan demikian kerana misalnya sebagai kesannya hal ini selari dengan peribahasa berbunyi jelaslah bahawa sebegitu. Jadi apabila menggunakan penanda wacana ni dia ada satu kesinambungan yang uh, yang ada kesinambungan dan kesatuan yang utuh satu perenggan. Ha, macam ni. Okay, saya yakin cikgu-cikgu di sekolah memang ajar benda ni, tapi nak ingatkan lagi. Sebab ada pelajar walaupun dia tahu tapi dia lupa nak masukkan. Okay. Ha, jadi itu cara nak memanjangkanlah bila letak ni. Secara, secara tidak langsung apabila menggunakan penanda wacana, karangan boleh cemerlang. Hmm. Ha, itu cerita dia. Dan inilah tadi. Ini contoh tadi yang isi tadi kan. ayat topik sama tapi kita masukkan. Pada pandangan saya, cara apa dia hal ini tercetus apabila tangan macam tu masukkan saja misalnya Ha, masukkan sebagai kesannya oh cikgu Linda buat macam ni pula kan ah ha, okey jelaslah bahawa ha gitu ha Malah, macam tu walau bagaimanapun ah yeah. ha, ha, okay. barulah cantik karangan itu ha, kita make up kan sikit make up, make up -lah, ha, ha, macam macam itu. daripada pelajar-pelajar semua ada uh, sebarang soalan yang ingin menaikkan kepada cikgu Linda kita ha ada apa-apa inilah masanya ha. kalau tak dicakap sat lah, ada apa-apa ke sat ingin faham, menanyakan cakap, faham semua okey kau? Faham. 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 Okey, Kapten. okey, Captain. Captain. okey, Kita terperanjat Akmal tadi. Okey, Karina okey, Karina. Eh. Okey, ha. okay. seterusnya. Okay. Sukar untuk memasukkan ungkapan menarik. Mm -hmm. Ungkapan menarik ini peribahasa lah, peribahasa kata-kata indah. Inilah satu salah satu ciri karangan cemerlang. Jadi bagaimana Bagaimana, bagaimana cikgu? Bagaimana kalau kita berhenti rehat dulu cikgu? Boleh? <laughs> Cantik juga cikgu kan. kan Okey kita dah okay. berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jangan ke mana selepas ini cikgu Linda Nur akan sambung dengan pengaj apa pengajarannya. Yeah. Alright. Jangan jangan ke mana-mana. Cikgu. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak di kuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Ya, masa lagi mengaksikan Road to Success SPM 2020. Amboi, baru bangun tidur nampak kan? Dah rugi setengah jam apa yang Cikgu Linda ajar. Tapi tak apa sebab kita ada lagi setengah jam, Cikgu. Eh? Ya, betul. Untuk Cikgu Linda kongsikan bagaimana teknik untuk mendapat A+, insya Allah, di dalam subjek Bahasa Melayu Kertas satu ini. Cikgu. Ya. On Malik you, kita Cik. Back to you, uh, Cikgu. Okay. Jadi, sesuai dengan tudung saya berwarna merah. Uh -huh. Sesuai dengan anak-anak murid saya pakai tudung merah. Uh -huh. Dan pakai baju biru semua tu. Jadi, <laughs> uh, sesuai dengan merah membara semangat wajah. Okey, putih membersih, budi, budi perkerti. Per Okey, dah lama tak nyanyi. Ini kalau di sisi iman, ni cikgu dah habiskan satu lagu. <laughs> Betul, tak apa. Kita terus kepada masalah pelajar. Sukar yeah. untuk memasukkan ungkapan menarik dalam karangan. Mm -hmm. Apapun, ungkapan menarik ini kena harus mengikut kemampuan pelajar. Yeah. Okey, kalau pelajar sederhana dengan cemerlang me me memang mereka ingin memasukkan Ungkapan menarik. tetapi mm -hmm. kalau pelajar yang baru ada pelajar yang baru nak belajar tak yeah. cukup nak menguasai karangan mm -hmm. uh, kalau nak tak nak masukkan pun tak apa yeah. janji menulis okey okey menggunakan teknik siapa tempat masa tanya diri oh, siapa yang terlibat betul lah yes stem ha yeah, okay. uh, okay, baik jadi uh, sukar dia gunakan teknik acu dan ingat acu mm. ingat acu dan ingat. Okey, apakah dia sama macam tadi? Kalau uh, Akmal tengok di sini iaitu sama. Mm -hmm. Cikgu Linda takkan takkan pergi kepada ni. Benda ni sama saja. Tetapi kita naikkan sedikit ungkapan uh, bukan penanda wacana itu. Oh. Ini ialah penanda wacana. Penanda wacana. Tetapi kalau pelajar mampu memasukkan ungkapan menarik di dalam penanda wacana tu dia. Ngam, cantik. Oh. Ha, tapi cikgu saya nak ingat benda ni pun susah. Saya uh -huh. nak gunakan penanda wacana yang cikgu Linda kata tadi, boleh tak? Boleh. Ini yang mudah. Tapi hmm. kalau nak dapatkan cemelang sebab tadi kata nak dapat A tambah A+ plus, kan. Ini hmm. salah satu cara me untuk menyelesaikan masalah pelajar ungkapan menarik su sukar nak dimasukkan dalam karangan. Ya. Okey, ini kecil kan. Tak nampak Cikgu Linda besarkan. Oh. Ha, tu dia. Saya nak ah uh, ni. Siapa namanya? Rafiq. Rafiq, berdasarkan isi pertama ni, uh -huh. mana ungkapan menarik? Cuba bacakan mana ungkapan menarik Cikgu Linda terus gariskan. Yang pertama Kapan menarik. Ha. Hal ini selari dengan peribahasa yang berbunyi. Ha, hal ini selari. Ha, ini ialah ya, ya. ungkapan menarik. Ha, peribahasa yang berbunyi. Okey. Ha, mana lagi yang ada ungkapan menarik ataupun peribahasa? Mana lagi? Hmm. Cuba tengok ayat topik Rafiq, cuba tengok ayat topik. Apakah? Ya. Peribahasa yang ada dalam ayat topik peribahasa yang ada pada ayat topik. ah, ya. Siang-siang nya siang. ada siang tu yang di siang Rafiq. Rafiq yang di siang. Siang bagai hari, oh. terang bagai <laughs> bulan. Okay. Ah. Yeah. ah. Dalam ayat penegas apakah ungkapan menarik? Rafiq. Ayat penegas dia. ah. mana ungkapan menarik? Menggulung, gulung, gulung, gulung. Gulung, gulung. Sebagai menggulung ah, segala ya. yang dibincangkan di atas. Yeah. Menggulung. Hmm. Yeah. Jadi itu ungkapan menarik dalam perenggan isi pertama. Ah okey baik. Pergi isi kedua. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Mana ungkapan menarik dalam isi kedua? Aha. Siapa? Ah. Uh, okey, Fira. Fira Rohaizad. Okey. Ah, uh, yang katanya baru beli makanan tadi. Ya, betul. Fira. Mana Fira? Persis kata mutiara. Mana persis ah persis kata, kata mutiara. mutiara? Lagi? Um hmm, uh... uh tumbuh tak tumbuh tak melata tak siapa yang tolong tu tak tumbuh tak melata tak setak tak sungguh orang tak kata ha ah, jadi Secara tidak langsung pelajar memasukkan ungkapan menarik di dalam karangan dengan menggunakan penanda wacana. Wacana. Okey, baik. Jadi itulah caranya nak memasukkan ungkapan menarik. Kalau di sini isi ketiga, jika diteliti dengan lebih mendalam ialah ungkapan menarik. Senario ini diibaratkan ungkapan menarik, begelanggang di mata orang banyak ialah ungkapan menarik. Jadi masalah pelajar nak memasukkan ungkapan menarik dah tak ada masalah ini acu dan ingat masukkan sahaja okey okay, baik kita pergi kepada yang ini yang samalah seperti yang cikgu Linda kata lensa perbincangan Bak kata pujangga sudah terang lagi, lagi bersuluh bersu Ah, okay jangan tulis sudah terang lagi bersuluh menggunakan lampu kalimantan. Jangan. Itu kimia cikgu. Ya itulah tu. Atau ada fizik. Pelajar, ada pelajar yang tulis gitu. Ah, ha. saya rasa ni cikgu. Sisi Iman selalu tulis macam tu cikgu. Ah, sisi Iman ya. Yeah. Ah, Okey. Oh, Apa lah dia tu betul kan? Itulah betul. Lah, betul. Hmm. Sebab dia tak ada kan. <laughs> Sebab dia tak ada lah tu kan. So <laughs> tak ada kita berani cakap jangan yeah. cuma dia ada. <laughs> Okey baik. Isi kelima pun sama. Menerusi isi yang terakhir, perhias akhir bicara yeah. kata aforisma. Ha, amat oh. tu cara dia. Baik. Dan itulah dia cara untuk menggunakan teknik acu dan ingat. Yep. Ah ha, Uli nak tunjukkan sikit. Ah ha, ini kan ini ialah isi yang tadi yang mula-mula hmm. tadi kita cerita yang basuh tadi. Apa tu masukkan saja. Pada realitinya sudah terang lagi Ibu Solo antara cara. Sambung. Oh, Hal okay. ini dikatakan demikian sambung sebagai uswah husanah, sambung sebagai kesannya, sambung, sambung. izharlah Menggulung sambung. sambung. Ha, macam tu saja. Itu dikatakan acu dan ingat. Dan dapat A cikgu. InsyaAllah. Hmm. InsyaAllah. Ha, okay. Faham tak anak-anak murid cikgu Linda? Saktival okey? Faham. Okey, okay. cantik Saktival. Okey, baik. Dan teka-teki, teka-teku, ulama ulam mati kena, kena, ketuk. Eh. Apakah peribahasa? <laughs> Ini kawan yang... saya, cikgu. Ha, siapa itu? Ha. Agak bunyi kambing macam mana, Wow. Uh, okay. Okay. Tak mm -hmm. <laughs> okay, siapa nak cuba jawab? Apakah peribahasa yang berkaitan? Okay. Ah, Saktibel. Ha. Uh -huh. Senyum kambing. Uh -huh. Senyum kambing. Awak mengata <laughs> saya ke Saktibel? Tengok kambing ni senyum. Sampai ha. hati ha. awak kata saya senyum macam kambing Saktibel. <laughs> Okey, <laughs> baik. Uh, so, ah, jadi senyum kambing ni, sebenarnya kambing ni binatang. Binatang dia tak pandai senyum. Ha uh -huh. uh, Jadi kambing ni dia macam, kadang-kadang muka dia macam manis senyum. Jadi... Hmm. Bermaksud individu senyum yang dibuat-buat ha, maka okay. dikatakan senyum kambing. Tapi kambing. saya tak pernah jumpa kambing senyum macam tu cikgu. Ada tengok gambar tu. <laughs> Jarang saya dapat <nampak, laughs> saya, saya <laughs> nampak keadaan macam ni cikgu. Ada masyarakat Melayu pada zaman dahulu mereka membela kambing dan inilah situasi. Ah. Ini. Okay? Baik kita pergi karangan untuk bahagian B. Mm -mm. Bahagian B mm -mm. Ah, yang tadi habis dah karangan bahagian A tetapi ingat walaupun karangan bahagian A akmal 30 yeah. markah yang saya terangkan ciri-ciri karangan cemerlang semua tu sekali untuk karangan bahagian B. Gunakan mm -hmm. penanda wacana, ayat, ada ayat topik, ayat urai... sekali dengan karangan bahagian B. Mm -hmm. Okey, ah, bukan untuk bahagian A saja, bahagian B pun sama cuma bahagian B ini kena panjang lagi, lebih pada 350 patah, patah perkataan. perkataan. Jadi, inilah dia punya ni satu perenggan pendahuluan, cadangan isi empat atau lima, perang penutup satu. Ini sepatutnya pelajar dah maklumlah. Baik, okay. kita pergi kepada, ingatlah kata-kata ini. Sebab setiap perkataan mm. di dalam soalan bermakna dan penting. Soalanlah. Mm -mm. Okay, jadi, bagaimana? Mm. Bagaimana teknik memahami kehendak soalan bahagian B100 markah dengan menggunakan TK kuasa 2F? Apa itu, okay. Cikgu? Apa itu? Mari kita terangkan. T tema, K kehendak soalan. K okay, yang kedua, kata nama ataupun subjek soalan dan format. Kena ada langkah demi langkah. Ha, ada step by step, ha, begitu. Oh. Ha, okay. Cikgu cepatlah, cikgu keluarkan okay. album. Kami semua menantikan cikgu <laughs> album ini. Okay. Seterusnya kita pergi, apa tema? Inilah hmm. tema dia selalunya, semangat patriotik, perpaduan, ha, itu hmm. antaranya. Lah, ya. Kendak soalan, kata kunci arahan soalan contohnya cara tindakan peranan seterusnya kata nama selalunya kata nama ada keluarga sekolah dan Kau. kaum ha subjek soalan selalunya yang ditanya dalam soalan ada contohnya dalam soalan ada berkelah ada berlancong dan juga bersenam ini ialah subjek soalan dan format biasalah ada rencana ada laporan syarahan okay baik contoh soalan kita ambil satu contoh soalan tu nak lagi faham Kenapa perlunya menganalisis kehendak soalan? Okey, okay, ini yang pertama. Okey. Amalan rumah terbuka memberi ruang kepada semua lapisan masyarakat untuk mengenal budaya pelbagai kaum di negara kita. Huraikan kepentingan mengadakan rumah terbuka. Jadi kat sini dia cerita pasal rumah terbuka. Bermaksud di situ saya nak tanya kepada anak-anak murid saya, agak-agaknya apakah tema kepada arahan soalan ini? Siapa nak cuba jawab? Karina, cikgu. Ha, silakan Karina. Karina, apakah tema dia? Tema dia, cikgu. Apakah perkataan paling banyak diulang di sini? Ha, itu cara untuk menentukan tema ah amalan rumah terbuka. terbuka bagus rumah terbuka betul okey apakah dia punya kehendak soalan kairina apakah kehendak Kepenting. soalan hmm kepentingan dia nak kepentingan cikgu kepentingan bagus okey baik apakah dia punya subjek subjek soalan tak ada kat sini kata nama apa yang kamu nampak kat sini kata nama okey kairina kaum yang lain masyarakat juga. masyarakat bagus ada yang sebut kaum tadi kaum dan juga negara kita pun kata nama ya. jadi itu cara kamu menganalisis menggunakan tk kuasa 2f ada format tak kerina ada tak begitu format apa-apa dalam arahan soalan kerina tk kuasa f ada tak format ada tak, tak ada menyatakan itu. format rencana tidak ada tak ada, tidak ada. tak ada, ada. okey baik jadi inilah dia tadi yang berwarna biru ialah tidak dia punya tema yang berwarna hijau ialah dia punya apa benda tu kata nama dan kata nama. berwarna kuning ialah kata kunci arahan soalan okay. macam mana nak dapat cemerlang sebab mm -hmm. setiap perkataan di dalam soalan bermakna dan penting kena ingat ya jadi kat situ begini caranya tema rumah terbuka. Okay. Kepentingan mengadakan uh, kehendak soalan ialah kepentingan. Seperti okay. yang saya kata tadi, kalau nak dapatkan karangan cemerlang, janganlah sebut kepentingan. Kepentingan, kepentingan, kena tukar kepada ke, mula kepentingan. Lepas tu manfaat, lepas tu kebaikan, lepas tu faedah, lepas tu kesan, kesan positif. positif. Maksudnya tukar-tukarkan, barulah karangan kamu dikata kosa kata luas, hmm. tidak menggunakan perkataan yang sama. Okey? Okay. Baik. Jadi dan kata nama ni sangat penting. Bagaimana nak dapat karangan dan cemerlang Mesti spesifik, Akmal. Kena, maksudnya contoh tadi kan, basuh tangan 20 minit. Nak spesifik lagi, cerita pasal Happy nyanyi birthday. lagu Happy Birthday. Itu spesifik, ha. itu cantik. Samalah, kalau rumah terbuka, takkanlah pelajar di Malaysia tak tahu contoh rumah terbuka. Betul tak, Akmal? Takkanlah tak tahu rumah Betul, terbuka. Rumah terbuka Aidilfitri, Tahun Baru Cina. Semalam China. kan, semalam? Ah ha, semalam. Ha, ha okey tapi sekarang tak bolehlah buat. Ah, ya, tak boleh masukkan dalam karangan. Ada pelajar tanya, cikgu boleh ah. ke buat karangan, buat rumah terbuka sebagai isi karangan sekarang ni COVID. Boleh. Sebab ah. itu isi karangan sahaja, okay? Jadi kalau masyarakat takkan tak tahu. Masyarakat kita yang berada di Malaysia, masukkan Melayu, Cina, India, Kadazan, Melanau, Bidayuh. Kesilapan. Bukan kesilapan lah. Saya kira nak lagi matang. Jangan sebut Cina, Melayu, India saja. Oh. Kecil lah di kawan kita yang berada di seberang. Sabah, Sarawak. Ha, letaklah. Melanau, Kadazan, Bidayu. Iban. Ha, Iban. Hmm. Kalau makanan tak, kan tak tahu. Makanan Melayu. Hmm, ini lomang lagi. Ha, lomang. lomang. Rondang. Ha, rondang. Ha. Ha, itu dia. Okey, keluar pula Negeri Sembilan. Okay. <laughs> Akmal ni betul lah. Okey, kalau Cina, Dinsam, Yisang. Ha. India, Meruku, Kari. Oh. Cikgu, saya tak tahulah. Cikgu, saya nak letak uti canai. Boleh. Tak ada masalah, cikgu. Tak ada masalah. Eh? Saya letak tose. Boleh. Oh. Ha, jadi. Cikgu, janganlah sebut makanan petang-petang <laughs> macam ni. cikgu. Lapar, cikgu. Okey, oh, pakaian. Ha, kena masukkan dalam karangan sebegini. InsyaAllah akan cemerlang. Dapat okay. idea lah, dapat idea. Pelajar yang baru nak belajar karangan pun, dia tahu, oh ini kena masuk rupanya. Hmm. Takkanlah tak tahu. Senang saja. Karangan yang cemelang ialah karangan yang berlaku dalam kehidupan seharian pelajar. Ya. Itu saja yang berumur 17 dan 18. Tak boleh kata 17, mereka sudah naik 18. Ha, hmm. uh, okey. Ronut ya jadi 18 tahun. <laughs> <laughs> okey, format tiada. Tiada ha, format, ha, cikgu. Begitulah okay. caranya. Ini bila saya kata kata nama dan subjek soalan kena bagi contoh yang spesifik sebe hmm. sebegini. Satu lagi saya nak bagi tahu. Kan kadang, kadang dia ada tadi kan ada perkataan negara kan. Janganlah ya. buat negara negara negara. Mm -mm. Cikulina bagi ni Malaysia tanah air ranah kelahiran tanah, tanah tumpahnya, tumpahnya darahku. darahku. Oh. Tanah tumpahnya darahku ialah negara kita. Ah jadi barulah cantik karangan itu. Ah. Ha. Maksudnya kan selalu kalau kita dapat lihat banyak pelajar-pelajar akan tulis ah, negara saya Malaysia. Eh. Dia boleh gantikan juga dengan tanah tumpahnya darahku. Ya, boleh. Okay. Itu ini dikira ungkapan menarik kita akan bagi satu bintang. Ah. Cikgu, ha, cikgu, mereka semua cikgu. anggur, cikgu. Saya ya. mewakili mereka. Bagus. <laughs> dah diam dah tu tu. Lapan, nak pergi rehat ke budak-budak ni? ni? <laughs> Okey, tak apa. Kita pergi kepada contoh soalan yang ini. Okey. Ha, ini cerita pasal perpaduan kaum. -hmm. Okey. Ah, jadi, kita tengok. Kepentingan semangat patriotik dapat memupuk perpaduan kaum. Ini ialah subjek soalan. Dia okay. bantu murid untuk mengarang. Mengekalkan hmm. semangat patriotik. Ini yang pertama, ah ha, ini dia bantu soalan ini dia bantu pelajar untuk mendapatkan isi dan yang ketiga meningkatkan imej negara. negara ini yang ketiga maksudnya isi dah ada pelajar kena huraikan saja, huraikan kepentingan ini ialah kehendak soalan. Ha, okay. menerapkan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat, rakyat, ha, masyarakat Malaysia. Apa tema dia? Ah, ha, nak tanya Akmal lah. Agak, agak apa tema dia Akmal? Perkataan cikgu jangan tanya saya, cikgu. Cikgu tanya ah. dekat Arif. Saya bagi ah. Kapten. Arif, Captain. apa tema dia, Arif? Ah, kamu anak buah anda ini. <laughs> Apa tema? Apa buku paling banyak? Peti. Ha, bagus. Ha, bagus Kapten Sekolah Menengah apa ni SMK Seri Mulia ni kan. semangat patriotik. Ini tema dia. Kehendak okay. soalan, subjek. Okey. Tak ada format. Sebab dia tak begitu apa-apa format, tak adalah format. Okey. Baik, kita pergi kepada ini yang saya dah terangkan tadi dan inilah dia. Kepentingan ingat manfaat kebaikan faedah kesan positif. Sama sahaja dan ah, samalah tadi. Kata nama, kalau kaum ambil contoh ini. Ya negara kita seperti yang saya kata. Satu lagi kalau ada perkataan masyarakat. Ah, Cikgu Lina nak ingatkan. Bila ada perkataan masyarakat, janganlah ya, masyarakat, masyarakat, masyarakat dan akhir sekali masya-Allah. Masyarakat. Masyarakat masyarakat. Kan? Masyarakat. Sama. Aja. Kita tukar komuniti setempat, rukun tetangga, jiran, jiran tetangga. tetangga. Ha, begitu. Okey? Anggo, ah, Rafiq Anggo, Anggo. Ha, Okey, bagus. Subjek soalan yang Cikgu Linda bagi tadi lah. Memupuk perpaduan kau, mengakalkan sangat patriotik, meningkatkan imej negara. negara. Ini maksudnya analisis kendak negara. soalan. Mungkin pelajar-pelajar tanya, Cikgu, kertas bahagian B ni 100 markah, macam mana teknik mengarang dia? A -a. Sama macam yang tadi. Oh, okay. Sama saja ada ayat topik, ada ayat hurai, ada ayat contoh, ada ayat penegas dan juga ungkapan menarik. Hmm. Macam mana nak cemerlang cikgu? Masukkan ungkapan menarik menggunakan teknik acu dan ingat. Macam mana nak dapat idea cikgu? Hmm. Iaitu dengan aa, apa tu memikirkan perkara yang berlaku dalam kehidupan seharian anda. Logik dan rasionalnya untuk pelajar berumur 18 tahun ataupun 17 tahun masukkan dalam karangan. Itulah kemahiran berfikir aras tingginya untuk pelajar berumur 18 tahun. 18 tahun. Aa, Betul kan? Baik, sebelum kita sambung okay. mungkin ada sebarang soalan daripada pelajar-pelajar uh, kita, kawan-kawan, ada ke sebarang soalan yang ingin menanyakan kepada Cikgu Linda? Kalau ada boleh angkat K tangan. Faham. Cuba, faham. Faham. Cikgu cuba Cikgu tanya diorang pula, Cikgu. Faham. Tanya mereka-mereka mereka ini. Saya kena tanya mereka kan. Cikgu okay. uji mereka pula, Cikgu. Uji, uji sikitlah sebab tadi teknik stem. Aa. Siapa tempat masa? Mm. Andai kata dengar ya, ini soalan rawak. Andai kata soalan tanya, langkah-langkah hmm. untuk meningkatkan semangat patriotik. Langkah-langkah untuk meningkatkan semangat patriotik. Siapa yang terlibat? Ha, siapa yang kena buat? Ha. Langkah siapa? Pada pendapat anda. Siapa nak jawab? Cepat. Siapa yang kena bagi langkah-langkah untuk meningkatkan semangat patriotik? Hmm. Boleh tak ibu bapa? Ah, ha, Rafiq. Okey. Media masa, cikgu. Media masa, betul. Media masa buat apa? Buat ik iklan Kak mana nak iklankan? Televisi. Ya. Pada waktu bila? Siapa tempat masa? Pada waktu bila nak iklankan ini? Janganlah pada waktu pukul tengah malam. Orang tak ramai tengok. Masuk dalam karangan kita. Cadangan, ini cadangan. Oh. Sepatutnya media masa seperti hujung minggu, waktu perdana 8 sampai 10 malam. Maksudnya rakyat Malaysia semua tengok. Jadi dapat meningkatkan semangat patriotik. Siapa? Tempat masa. Okay? Jadi contohnya tadi media masa kita kata ibu bapa. Mm -hmm. Siapa ibu bapa? Nak bawa pergi mana? Tempat? Mungkin bawa pergi Afamosa, Dataran masa. Merdeka. Ha, pergi mana lagi cikgu? Ha, Dia ni dekat Lembah Bujang. Ha, macam mm. tu. Cikgu saya tak pernah pergi Lembah Bujang. Tak apalah kamu tahu tulis je lah. Kan? Pada waktu bila? Takkan pada waktu hari biasa. Pastinya waktu bila? ...cuti hujung minggu. minggu, cuti, cuti sekolah, umum. cuti umum. Okay, wow. Jadi, siapa tempat masa itu boleh menjana idea murid untuk mengarang. Ah. Jadi, harapan Cikgu Linda. Perkongsian Cikgu Linda ini dapat memberi manfaat kepada anak murid sana... ...dengan menggunakan teknik stem, teknik acu dan ingat. Kemudian, kalau nak lagi cantik, jangan menggunakan perkataan yang sama. Kalau dia tanya langkah... Mula langkah, lepas tu cara, lepas tu inisiatif, lepas tu tin, tindakan. Jadi oh. harapannya dengan tips ini dapat membantu anda semua nak dapat A tambah dan juga siapa yang sebelum ni tak berapa menguasai boleh menguasai teknik mengarang ini. Baik? Amin. Jadi itu saja. Ya, jadi Cikgu terima kasih Linda. Cikgu Linda dan juga pelajar-pelajar kita daripada SMK Seri Mulia. Macam mana semua okey ke? Okey. Terbaik. Apa-apa pun saya mengucapkan sama majlis kepada anda semua dan semoga mendapat keputusan yang cemerlang. Amin. Dan kepada anda semua yang di rumah saya pasti segala ilmu yang telah diberikan oleh Cikgu Linda dapat membantu anda sewaktu hari peperiksaan nanti. Okey, katanya selepas ini Cikgu sama ya. Kata je lah. Wallahualam. Yeah. Apa-apa pun selepas ini kita akan bersama dengan Sisi Iman bagi subjek Bahasa Melayu, kertas dua. Jadi untuk kertas satu ini kita sampai di sini saja. Baik cikgu ya. Eh? Yeah. Alright. Jadi apa terima kasih banyak kepada anda semua. Ingat sila patuhi SOP yang telah diberikan oleh KKM. Saya Akmal Azri. Kita jumpa selepas ini bersama dengan Sisi Iman dalam Road to Success SPM 2020. Hi everyone. So saya nak ucapkan all the best and good luck to all SPM candidates out there. Terutama sekali adik saya, Moinuddin bin Muhammad Maliku, calon SPM di Sekolah Menengah Sains Setiu Terengganu. Semoga dipermudahkan urusan, dilapangkan dada, ditenangkan hati dan fikiran untuk menduduki SPM Februari 2021. Jangan gabra, jangan risau sebab kita dah usaha yang terbaik. Semoga dipermudahkan oleh Allah. Good luck.